Pilihan notis amaran terakhir dari lembaga hasil dalam negeri. Anda mempunyai satu tunggakan cukai yang masih belum dijelaskan. Sila tekan 9 untuk bercakap dengan pegawai kami. Panggilan ini akan... Panggilan Anda akan disambungkan kepada pegawai. Selamat tengah hari. Selamat tengah hari. Ya, kenapa saya dapat panggilan tadi suruh tekan 9? Kita dapat panggilan daripada sistem peringatan suara kan? Ya, daripada dia kata ada tunggakan LHDN. Okey, semasa saya terima panggilan tadi, ada dibekalkan sebarang rujukan. Masalahnya tak ada. Tak ada, cik. Tak ada sebarang nombor rujukan? Tak ada. Okey, baik, tak apa. Jadi untuk saya buat lebih lanjut di sini, sila basakan nombor kad pengenalan cik untuk saya buat di dalam sistem kami. Oh, kena bagi nombor kad pengenalan. Bukan dia terus boleh bagi nombor rujukan OG tu ke? Bukan, cik. Ini untuk rujukan keselamatan dan pengesahan. Cik ada nombor cukai tak? Memang ada lah. Sebab tu saya tahu kalau selalunya LHDN akan call, dia akan bagi tahu nombor OG saya. Okey, boleh bacakan nombor OG cik? Untuk apa? Cik ni daripada mana? LHDM mana? Cik tak perkenalkan diri dulu. Okay, saya Muhammad Farid bin Selamat, pegawai operasi cukai daripada HQ LHDN Cyberjaya. Oh, Cyberjaya. Ke cik nak duit? Nak duit saya nak bagi. Cik bagi nombor akaun je. Duit apa pula ni? Alah, cik bukan tak tahu sekarang kan. Cik kan geng-geng diorang, geng-geng scammer je. Kenapa pula cik tuduh saya scammer? Memang saya bukan saya tuduh cik. Benda ni biasa dah. Saya tahulah saya pembayar cukai. Tak usahlah ada bisi-bisi cik. Tengok cara bercakap pun tahu dah membongak. Mana ada pegawai cukai cakap macam cik ni. Udah-udahlah cik. Dah dekat dengan api neraka lah tu. Butuh, Pak. Tengok mana ada pegawai mati-mati macam ni. Kau tu lah bodoh, bongok, kecil-kecil tak mampus. Sia-sia je mak kau lahirkan kau. Lebih baik mak kau lah pelacur bodoh. Kau nak kata dekat orang. Eh lah bangsat lah bodoh. Kerja tak mau. Kaki tangan ada, kerja tak mau. Kau nak matilah pula. Aduh.